Tadi Mahathir telefon saya. Dia kata kat saya, Anwar, I nak letak Azmin challenge you. Dia lantik diri dia jadi pengerusi khazanah. Apa ni? Rakyat rugi, emas rugi, khazanah rugi. Yang kaya raya keluarga dia, Mirza. Siapa Mirza? Toki minyak besar Mirza. Trak-trak besar. Yang saya tahu, anak dia beli syarikat Petron, kemudiannya beli syarikat di Filipina, beli kilang arak, kilang San Miguel. Apa ni? I nak tanya, ini negara rakyat punya atau you punya? Dulu dia tuduh saya liwat. Dia jangan lupa apa jadi pada kes forex dia, 30 bilion. I kata, no, cannot. Stop all this nonsense.